بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم والدلالة على الهدى ابتغاء مرضاته وثوابه وقربه سبحانه وتعالى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana masih diberi ruang dan kesempatan untuk sama-sama kita meneruskan bacaan kitab At-Taqirat As-Sadidah fil Masailil Mufidah dalam perbahasan haji. Jadi hari ini kita masuk pada akhir perbahasan haji ataupun kedua terakhir. Ini kedua terakhir, sekali lagi habislah bab haji. Jadi kita nak bincang pada hari ini ialah babu dima'il hajj, bab dam-dam haji. Boleh dam ni makna denda, fidyah. Aqsamu dima'il hajj arba'atun. Bahagian dam-dam haji ada empat. Yang pertama damu tartibin wa taqdir. Damu tartib dan takdir. Yang kedua damu tartibin wa ta'dil. Dam tartib dan ta'dil. Yang ketiga damu takhyir wa ta'dil. Yang keempat damu takhyir wa taqdir. Boleh? Tu. Jadi kita ada berapa dam? Ada empat. Damu tartib. Damu tartib ni pula ada dua. Apa? Damu tartib wa takdir. Damu tartib wa ta'dil. Keluar dua situ. Lepas tu kita ada damu takhyir. Damu takhyir pula ada dua. Damu takhyir wa ta'dil. Lepas tu damu takhyir wa takdir. Jadi ada empat. Okay, ma'ani mufradati ad-dima'. Okay. Apa makna mufrad dam tartib wa takdir, dam tartib wa ta'dil? Jadi Syekh sebut makna tartib ialah ai la yajuzu al-intiqal ila khoslatin illa idza ajaza amma qablaha. Itu makna tartib. Dam tartib maknanya kita tak boleh nak pindah daripada denda nombor satu kepada denda nombor dua, menaikkan kita tak mampu denda nombor satu tu. Hukuman nombor satu tu kita tak mampu buat. Barulah kita boleh pindah ke nombor dua. Ha, itu kita sebut sebagai tartib. Ha, mengikut tertib lah. Tak mampu satu baru turun nombor dua. Okey, at-takhyir. Apa makna at-takhyir? Ay yatakhayyaru bainal khisali thalathah. At-takhyir makna diberi pilihan. Kita ada tiga hukuman. Sebagai contoh, kan? Kita boleh pilih. Nak buat yang pertama ke, yang kedua ke, yang ketiga. Tidak ada masalah. Walaupun kita mampu yang pertama, walaupun kita mampu yang kedua, kita boleh buat yang ketiga. Itu makna at-takhyir. Pilihan. Ha, kita diberi pilihan. Nak buat yang mana satu. Yang ketiga, damu takhyir. Yang seterusnya, takdir. Apa makna takdir? Ay yantaqila ila syai'in qaddarahu syari' la yazidu wa la yanqus. Makna takdir ialah kita berpindah kepada satu hukuman, satu denda yang telah ditakdirkan, telah ditentukan, telah diqadarkan oleh syarak dan tak boleh kita tambah dan tak boleh kita kurang. Itu makna takdir. Qaddarahu syari' la yazid wa la yanqus. Kita berpindah kepada satu denda. Denda tu tidak boleh kita tambah dan tidak boleh kita kurangkan. Itu takdir. Yang keempat, ta'dil. Apa makna ta'dil? An yaqifa ala syai'in ghairi muqaddar min asy-syari' bal yuqawwimuhu. Makna ta'dil ialah menilaikan. Menilaikan. Jadi syarak tidak tentukan satu denda yang khusus, tak. Tapi kita nilaikan denda tu dengan perkara yang lain. Ha, sebagai contoh apa? Sebagai contoh nanti kita akan bincang bila mana seseorang tu merosakkan haji ya dengan jima', maka wajib baginya damu tartib wa ta'dil. Mana ta'dil ialah taqwim. Mana ta'dil ialah taqwim. Jadi kafarah dia, denda dia ialah kena bayar seekor badanah unta. Tak mampu pergi kepada lembu, tak mampu 7 ekor
kambing. Kalau tak mampu juga, kita takwimkan. Ha, tu. Kita nilaikan badanah. Unta berapa ribu? 8,000. Ha. Maka dengan nilai 8,000 tu, kita beli makanan, kita sedekah kepada fakir miskin. Kita beli beras, kita sedekah kepada fakir miskin. Kalau tak mampu juga, maka kita kena puasa mengikut bilangan mud. Ha, itu yang akan dibincangkan lah. Jadi itu ta'dil. Itu apa? Ta'dil. Jadi contohlah kita sebut yang okay, selesai kat situ. Jadi lepas ni bila kita masuk setiap satu daripada dam ini, kita akan terang balik kenapa dinamakan tertib dan juga kenapa dinamakan takdir ataupun ta'dil dan sebagainya. Okey, yang pertama al-awwalu damu tartibi wa taqdir. Yang pertama ialah dam yang dinamakan sebagai damu tartib wa taqdir. Damu tartibi wa taqdir. Wajib hadza dam fi khamsi halat. Wajib dam ini pada lima keadaan. Wahia yang pertama al-mutamatti'. Orang yang mutamatti', wajib bagi dia dam at-tartib wa taqdir. Yang kedua fawtul wuquf bi Arafah. Mereka yang terlepas wukuf di Arafah, wajib damu tertib wa taqdir. Yang ketiga al-qarin. Mereka yang buat haji kiran, gabung haji dan umrah dalam satu amalan. Yang keempat damu yang keempat tarku wajibin min wajibatil hajj, meninggalkan satu kewajipan daripada kewajipan-kewajipan haji. Yang kelima ialah mukhalafatun nadhri, berbeza dan mukhalafah dengan nazar yang telah dia nazarkan. Boleh? Lepas ni Syekh akan terang secara terperinci. Tadi sebut secara ringkas dulu. Jadi damu tertib wa takdir wajib ke atas lima individu. Lima perkara. Al-mutamatti', fawtul wukuf bi Arafah, terlepas wukuf di Arafah. Al-qarin, lepas tu meninggalkan kewajipan daripada kewajipan haji. Yang kelima mukhalafatun nadhri, bermukhalafah. Tak ada nazar lain, dia buat lain. Dia nazar nak pergi haji dengan berjalan kaki, dia naik kenderaan. Nah tu. Maka wajib ke atasnya damu tertib wa takdir. Okey, apa fidyah bagi dam tertib wa takdir? Apa dam dia? Maka saya sebut syatun fidyatu dam tertib wa takdir. Syatun tujzi'u fil udhiyah. Seekor kambing yang sah untuk kita buat udhiyah, buat korban. Seekor kambing yang sah untuk kita buat korban. Maknanya mesti cukup umur lah. Mesti cukup umur. Tak boleh hamil yang tidak cukup umur. Fa'in ajaza, kalau tak mampu, kita sekarang ni pada dam apa? Dam tertib wa takdir. Maknanya kalau tak mampu, baru boleh turun nombor dua. Gitu. Selagi mana mampu, mesti cari seekor kambing semula. Ataupun satu bahagian daripada unta. Ataupun satu bahagian daripada lembu. Boleh juga. Dia tak semesti seekor kambing. Kita tak beli kambing. Tapi kita ambil satu bahagian daripada tujuh bahagian unta ataupun satu bahagian daripada tujuh bahagian lembu untuk dibuat sebagai dam, bayaran dam, boleh, tidak ada masalah. Faham tu? Fa in ajaza, kalau tak mampu. Kalau tak mampu nak sembelih seekor kambing. Bila dikatakan tak mampu tu? Dalam taklid tu disebut wa ma'na al-ajzi an la yajida asy-syata bi mawdi'ihi wa huwa al-haram aw wajadahu bi aktsara min thaman al-mithli aw wajadahu ma'a ghiyabi malihi masafata qasrin atau ihtaja ila sarfihi li mu'natis safari aw al malbasi aw al maskani. Makna seseorang tu tak mampu untuk beli ataupun tak mampu untuk sembelih seekor kambing, tak, ialah bila mana dia tak jumpa kambing di tempat dia tu, di tanah haram. Jadi di tanah haram ketika itu tak ada kambing, kita sebut dia tidak mampu untuk menyembelih kambing. Dah tak ada di tanah haram. Tak wajiblah import daripada Malaysia, daripada Indonesia, daripada luar tanah haram. Tak. Ataupun ada di tanah haram. Cumanya dijual lebih daripada harga standard, harga semasa. Tak, harga semasa contoh kita sebut seekor kambing 800. Kawan dia jual sampai 800.5. Jadi dia jual mahal lah. Maka tak wajib dia beli. Yang murah ada kat luar. Sebab, maka tak wajib dia belilah. Sebab dia jual lebih daripada harga standard. Aw wajadahu, ataupun ada ma'a ghiyabi malihi masafata qasrin, dia jumpa kambing tu, ada kambing cumanya duit pitih dia tidak ada dengan dia sekarang, malah duit dia tu, pitih dia tu ada di satu tempat yang jarak tempat tu dengan dia dua marhalah dan ke atas, maka ketika itu kita sebut dia tak mampu untuk sembelih kambing.
Okey. Ataupun memang ada duit kat tangan. Ha, ada 3-4 ribu. Cumanya duit tu diperlukan untuk dia nak buat belanja safar. Nak balik ke Malaysia. Kena guna duit. Dan, ataupun nak beli pakaian untuk diri dia, anak-anak dia. Anak-anak sekolah ni. Dan, ataupun keperluan duit tu nak digunakan untuk keperluan bayar sewa rumah ataupun bayar rumah, bayar kereta, bayar tu. Maka tidak ada masalah ketika itu kita sebut dia tak mampu untuk apa? Untuk sembelih seekor kambing. Lepas tu apa? Dia berpindah kepada nombor dua, iaitu fa in ajaza sama 10 ayyam, puasa 10 hari. 10 hari itu pula salasatan fil haji wa sab'atan idza raja'a ila watani. Dia kena puasa 10 hari. 3 hari ketika mana dia sedang buat haji dan 7 hari ketika mana dia kembali ke tanah air dia. Jadi kesimpulan dia, damu tertib wa takdir, dam dia, fidyah dia ialah sembelih seekor kambing. Tak mampu, barulah puasa 10 hari. 10 hari tu pula kena apa? Kena puasa 3 hari di tanah haram ketika buat haji, 7 hari kena puasa di Malaysia lah, di tempat masing-masing Malaysia, Indonesia. Tak. Okey, itu. Wa tafsiluhum kalati. Jadi tadi Syekh sebut secara ringkas, al-mutamatti' fawtul wuquf bi Arafah al-Qarin. Sekarang ni nak bincang secara lebih terperinci. Jadi individu yang pertama yang wajib bayar fidyah dan mutartib wa takdir ialah al-mutamatti'. Siapa al-mutamatti'? Wa huwa alladhi qaddama al-umrata 'ala al-hajj wa summiya mutamatti'an li tamattu'ihi bi mahdhurati al-ihram baina al-umrah wal hajj. Al-mutamatti' ialah mereka yang mendahulukan umrah ke atas haji. Dia masuk tanah haram, dia buat umrah dulu. Lepas selesai umrah, tahallul umrah, tak, dia baru buat haji. Boleh? Okey, namanya dinamakan sebagai mutamatti'. Mutamatti' ni orang yang bersedap-sedap, orang yang berseronok. Sebab apa? Sebab dia bersedap-sedap dan berseronok dengan segala perkara yang diharamkan ketika mana sedang ihram. Antara umrah dan haji. Gini cerita dia. Kawan tu buat umrah. Bila lepas umrah, dia jadi halal. Bila dia jadi halal, dia boleh buat semua perkara yang diharamkan ke atas orang yang ihram. Sebab tu dinamakan mutamatti'. Selepas tu dia ihram haji. Jadi haram balik lah, jadi muhrim balik. Jadi kat tengah-tengah tu dia yatamatta' bi mahdhurati al-ihram. Ataupun bi muharramati al-ihram. Faham tak? Okey. Terus yajib alaihi hadha ad-damu bi syurutin arba'ah. Wajib ke atasnya, ke atas mutamatti' itu, dam ini, dam tertib wa takdir itu dengan 4 syarat. Dengan apa syarat? 4 syarat. Tu. 4 syarat ni untuk dikatakan wajib dia bayar fidyah, bukan untuk dinamakan dia mutamatti'. Maknanya apa? Kalau tak cukup 4 syarat yang kita nak sebut ni, selagi mana dia mendahulukan umrah ke atas haji, kita sebut dia mutamatti'. Kamu Zaid, kamu dahulukan umrah, lepas umrah kamu halal, kamu buat haji, kamu mutamatti'. Boleh. Wajib dam ke tak? Wajib dam ke tak kita nak bincang. Cukup syarat maka wajib dam. Tak cukup syarat, tak wajib dam. Tapi nama mutamatti', nama mutamatti'. Sebab apa? Dahulukan umrah ke atas haji. Jadi 4 syarat yang kita nak bincang ni apa? 4 syarat untuk wajib dam. Bukan untuk kita namakan dia mutamatti'. Dia mutamatti', walaupun tak cukup 4 syarat ni. يجب عليه هذا الدم بشروط اربعه لربحه لميقات الحج. Sebab apa kena bayar dam? Sebab dia untung pada sudut miqat haji. حيث انه يحرم به من مكه. Jadi kawan ni masuk ke tanah haram, tak ke Mekah untuk buat umrah. Bila buat umrah tak, maka kita sebut apa? Dia tu dah termasuk bermukim dalam Mekah tu lah. Bila bermukim dalam Mekah nak buat haji, kena ihram di mana? Tak perlu dah keluar ke miqat, tak perlu ke Yalamlam, tak perlu ke Dhati Irq, tak perlu dah. Malah miqat bagi orang yang memang duduk dalam tanah haram, dah miqatnya ialah apa? Mekah tu sendiri.
Jadi dia dah untung pada sudut apa? Pada sudut tak perlu keluar pergi ke miqat. Ha, kalau pergi miqat jauh jugalah, miqat Zulhulaifah ke mana tu? Tak. Jadi dia untung pada sudut tu. Jadi bila dia untung pada sudut tu, dia kena cover pada sudut yang lain, iaitu kena bayar dam. Ah, tu dia. Boleh? Okey. Haitsu annahu yuhrimu bihi min Makkah. Okey. Ada empat syarat kan nak wajib dam ke atasnya. Yang pertama ialah ay yuhrima bil umrah fi ashuril hajj. Yang pertama mesti dia tu ihram dengan umrah pada bulan haji. Itu yang pertama. Falau ahrama biha fi ghairi ashuril hajj fala dam alayh. Ay yuhrima bil umrah fi ashuril hajj. Falau ahrama biha fi ghairi al fi ghairi ashuril hajj fala dam alayh. Syarat pertama mesti dia ihram umrah pada bulan haji. Bulan haji apa? Ha. Bulan haji Syawal, Zulqa'dah dan 10 hari Zulhijjah. 2 bulan 10 hari lah. Tak. Jadi syarat pertama nak bayar dam, nak wajib dam ke atas dia, mesti dia ihram umrah dalam bulan haji. Dalam bulan haji. Dalam Syawal, tak. Ataupun dalam bulan Zulhijjah ikutlah. Faham Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Betul. 12 tengah. Boleh? Itu yang pertama. Mesti ihram umrah pada bulan haji. Kalau dia ihram umrah pada bulan bukan haji, mana pada bulan Safar, bulan Muharram, maka tak wajib dia bayar dam at-tartib wa taqdir. Okey. Itu yang pertama. Yang kedua. Alla yakuna min ahli hadiril masjidil haram fa in kana min ahli fala dama alayh wa hum man bainahuma bainal harami duna marhalataini ka ahli juddah. Syarat yang kedua, hendaklah dia tu bukan daripada ahli hadiril masjidil haram. Dia bukan daripada ahli hadiril masjidil haram. Apa makna ahli hadiril masjidil haram? Ha, maknanya ialah mereka yang istautanu mahallan duna marhalataini minal haram waqila min Makkah. Ahlu hadir masjidil haram ialah mereka yang bermustautin di satu tempat yang mana tempat tu dengan tanah haram kurang daripada dua marhalah. Itu kita sebut ahlu hadir masjidil haram. Apa dia? Mereka yang bermustautin di satu tempat yang tempat tu jaraknya dengan tanah haram kurang daripada dua marhalah. Ada sebahagian ulama sebut iktibar dengan Mekah. Ha, tempat yang dia duduk tu dengan Mekah kurang daripada dua marhalah. Mekah ni lebih khusus lah. Tak? Ha, Mekah ni salah satu tempat daripada tempat-tempat dalam tanah haram. Tanah haram ni lebih luas. Okey. Fa'ikana min ahli. Kalau orang tu, orang yang ahli hadirin masjidil haram, maka tak perlu bayar dam. Sekalipun dia mutamatta'. Ha, siapa? Ahlu hadirin masjidil haram. Saya sebut sekali lagi kat atas tu. Mereka yang duduk tempat duduk dia dengan tanah haram itu kurang dua marhalah seperti ahli juddah. Seperti apa? Ahli juddah. Jadi ahli jaddah ni, juddah ni, jeddah, kita panggil jeddah. Tak. Tempat dia tu dengan tanah haram kurang daripada dua marhalah. Maka kalau dia mutamatti' sekalipun kita sebut tidak wajib bayar dam at-tartib wa taqdir. Faham tak? Ha, tu dua syarat dah. Boleh? Yang ketiga, ayya hujja fi nafsi sanah, hendaklah dia buat haji pada tahun yang sama. Lepas dia buat umrah, dia buat haji dalam tahun yang sama. Mana dalam bulan paling-paling lambat pun dalam Zulhijjah lah. Tak, tak boleh dah nak buat lepas tu. Jadi mesti buat haji dalam tahun yang sama. Contohlah dia buat umrah pada bulan Syawal. Lepas tu dia selesaikan haji dalam tu tahun tu juga. Mana dalam Zulhijjah tahun tu juga. Bukan Zulhijjah tahun depan. Ayya hujja fi nafsi sanah falau hajja fi ghairi sanah allati i'tamara fiha fala dam 'alayha. Jadi kalau orang tu dia buat umrah tahun ni. Tak. Ha, masuk Zulhijjah dia tak buat haji. Tahun depan baru dia buat haji. Masuk Zulhijjah tahun depan baru dia buat haji. Ketika itu tidak wajib juga bagi dia dam at-tartib wa taqdir. Tu. Yang keempat, alla yarji'a ila al-miqat. Dia tidak kembali semula ke miqat. Fa in raja'a ila al-miqat saqata ad-dam. Kalau dia kembali semula ke miqat, maka gugurlah dam ke atas diri dia
wafihi tafsil, daripadanya ada perincian. Dua perincian. Yang pertama, taratan yuhrimu bil umrah min miqatih. Yang pertama, seseorang tu ihram dengan umrah pada miqat. Umrah lah, pada miqat haji. Fa idza raja'a ila miqatihi aw ila ayyi miqatin afaqiyyin akhar saqata ad-dam. Jadi kalau dia kembali kepada miqat dia ataupun mana-mana miqat afaqi yang lain, maka gugur dam bagi diri dia. Gini, Zaid masuk tanah haram. Bila masuk tanah haram tu, dia nak buat apa? Umrah. Masa masuk tu, dia ihram di miqat. Contohlah dia ihram di Yalamlam. Dia ihram dia apa? Di Yalamlam. Okay, masuk buat umrah, habis umrah. Okay, bila nak buat haji, kita sebut si Zaid ni dah jadi orang yang bermukim dalam Mekah. Nah, kalau nak buat haji, boleh ihram dalam Mekah tu juga, tak perlu keluar. Okay. Sekarang ni dia keluar. Dia keluar ke mana? Dia keluar semula ke Yalamlam, tempat dia masuk tadi, tempat dia miqat umrah tadi, tempat dia ihram umrah tadi di miqat yang nama dia Yalamlam. Situ juga dia keluar balik daripada Mekah tu, dia keluar ke Yalamlam untuk ihram haji. Ha, tu ketika itu kita sebut tak wajib bayar dam. Ataupun dia tak keluar ke Yalamlam, ada ke miqat yang lain, contoh ke Dhul Hulaifah ataupun Abi Ar-Ali ataupun mana-mana tempat miqat yang lain, dia ihram haji di situ, kemudian baru dia masuk semula ke Mekah, maka ketika itu kita sebut gugur juga dam haji ke atas dirinya. Nah, faham tu? Okey, yang keseterusnya, yang kedua, tafsilan perincian yang kedua ialah fataratan yuhrimu bil umrah min mahalli ma annalah. Ah, tu dia. Fa idza raja'a ila mahalli ma annalahu aw ila ayyi miqatin aw ila masafati qasrin saqata ad-dam. Perincian kedua kita sebut Muhammad. Muhammad masuk ke tanah haram dalam keadaan bukan nak buat haji asalnya lah. Bukan nak buat umrah, bukan nak buat haji. Jadi dia melepasi miqat. Contoh dia masuk yang lam-lam tu tanpa ihram. Tanpa ihram. Okey. Bila berada di pertengahan jalan, bila berada di pertengahan jalan antara miqat dan juga Mekah, tak, tengah tu, barulah dia ada rasa nak buat apa? Nak buat umrah. Datang rasa nak buat umrah. Maka ketika kita sebut sebelum ni apa? Miqat dia ialah di tempat dia rasa nak buat umrah tu. Jadi dia ihram di situ juga. Lepas dia ihram, dia masuklah, dia buat haji, dia buat umrah, habis buat umrah, dia jadi halal. Tak, tahallul jadi halal. Sekarang ni dia nak buat haji pula. Okey, kalau dia tu si Muhammad ni kembali semula ke tempat yang dia ihram untuk umrah tadi. Tak, maka gugur dam. Ataupun dia kembali ke mana-mana miqat. Ke Juhfah, ke Yalamlam, ke Dhul Hulaifah, ke Abi Ar-Ali, Zatu Irq dan sebagainya, tak, kita sebut gugur juga dam bagi pihak dia. Ataupun dia tak pergi ke miqat. Tak. Tapi dia keluar daripada tempat dia tu, daripada Mekah, dia keluar ke satu tempat yang jarak tempat tu dengan Mekah apa nama? Masafatul Qasrin, lebih kurang 89.4 km. Tak. Tu. Jadi dia keluar ke satu tempat daripada Mekah tu dalam lebih kurang 90 km kita sebut. Di situ dia niat ihram haji, kemudian dia masuk semula. Maka ketika itu kita sebut gugur juga dam at-tartib wa taqdir ke atas diri dia. Jadi kesimpulan. Kesimpulannya, dam at-tartib wa taqdir wajib ke atas mutamatti' dengan 4 syarat. Gugur salah satu syarat, maka tak wajib dam ke atas dirinya. Sekalipun nama dia masih dikelar sebagai mutamatti'. Yang pertama, mesti dia buat umrah dalam bulan haji. Yang kedua, mesti dia itu bukan ahli hadiril masjidil haram. Maknanya dia itu orang Malaysia, Indonesia, Thailand, mana jarak antara tempat dia dengan Mekah tu tak lebih daripada 2 marhalah. Yang ketiga, dia mesti buat haji pada tahun yang sama. Mana dia buat umrah Zulqa'dah, Zulhijjah tu dia buat haji. Ha tu. Boleh. Ha, ni nak kata wajib umrah, wajib dam lah. Yang keempat, mesti dia tidak kembali ke miqat.
Boleh? Cukup semua syarat, barulah wajib dam. Gugur satu syarat, terus tak wajib dam. Ah, tu dia. Yang kedua, jadi selesai dah yang pertama. Yang kedua pula, fautul wukuf bi Arafah. Fautul al-wukuf bi Arafah. Damut tertib wa takdir wajib ke atas mereka yang terlepas wukuf di tanah Arafah. Mereka yang terlepas wukuf di tanah Arafah. Wa yusamma damal fawat. Dia namakan juga dam itu dam fawat. Kalau jenis orang yang terlepas wukuf di Arafah lah, fawat ay fawat Arafah. Fawat wukuf bi Arafah. Fa idza fatahu wukuf bi Arafah, kalau seseorang tu dah terlepas wukuf di Arafah, bila nak dikatakan seseorang tu terlepas wukuf di Arafah, dengan cara terbitnya fajar, masuknya subuh pada hari raya. Boleh? Bila masuknya subuh pada hari raya, habis dah waktu wukuf, maka terlepaslah. Kalau seseorang tu masih belum ke tanah Arafah, sedangkan waktu wukuf dah habis, maka dia terlepas daripada wukuf di tanah Arafah. Tak, senang je. Faham? Yajibu alaihi hadzal dam, maka wajib ke atasnya dam ini. Wa yatahallalu min ihramihi bi'amali umrah. Okey, kita sebut terlepas wukuf di Arafah, maka tak dapat haji tu. Sebab rukun haji mesti ada wukuf. Ni wukuf tak ada, terlepas. Adakah terus jadi halal? Tak. Malah saya sebut wa yatahallalu min ihramihi bi'amali umrah. Dan dia wajib menghalalkan diri dia, maknanya mengeluarkan diri dia daripada ihram, daripada mahrim kepada halal, dengan cara apa? Dengan cara menyelesaikan semua amalan umrah. Dengan cara buat amalan umrah. Jadi wukuf tak payahlah, dah terlepas. Jadi buat baki-baki amalan umrah yang lain. Jadi dia buat haji ni, dia buat haji, tapi bila haji tu kantor, dia terlepas, dia sebabkan dia terlepas wukuf, maka kita sebut dia kena tahallul dengan cara menyempurnakan amalan umrah. Faham tak? Dan haram bagi dia kekal muhrim dalam keadaan dan haram bagi wa yahrumu alaihi istidamatu ihramihi li'alla yasira muhriman bil haji fi ghairi waqtih. Haram bagi dia mengekalkan ihram haji tu. Jadi dia dah kantor tadi kan, tak boleh, tak dapat hajilah. Boleh tak dia buat tak tahu je? Mana dia teruskan diri dia sebagai seorang yang muhrim haji. Tak boleh. Sebab apa? Sebab haji-haji ni ada waktu dia. Waktu dia bila? Tadilah. Syawal, Zulqa'dah, 10 hari Zulhijjah. Dah habis waktu. Tak bolehlah kamu masih ihram haji. Dah habis waktu dah. Maka mesti tahallul. Dengan cara apa? Dengan cara menyempurnakan amalan umrah. Dengan cara buat amalan umrah. Fayatufu wa yas'a, maka dia kena tawaf ni amalan umrah lah. Fayatufu fayatufu wa yas'a idza lam yas'a ba'da tawafil qudum thumma yahliqu wa 'alaihi alqada' wa yakunu ad-damu fi hajjatil qada' ba'da al-ihrami biha. Jadi dia pun kena tawaf amalan umrah lah, dia kena tawaf, kena sa'i. Itu pun kalau dia belum sa'i selepas tawaf qudum. Tak. Tapi kalau dia dah sa'i selepas tawaf qudum, tak perlulah sa'i kali kedua. Thumma yahliq, kemudian dia cukur. Thumma yahliq, kemudian dia cukur. Kemudian habislah. Bila dah habis tu dia jadi halal. Habis dah. Bila dah habis amalan umrah dia jadi halal. Cuma soalanlah. Tadi dia buat haji, haji tak dapat, dia pun tahallul dengan cara buat amalan umrah. Soalan dia, adakah umrah yang dia buat tu boleh cover umratul Islam? Jawapannya tidak. Umrah yang dia buat tu untuk tahallul daripada ihram haji tu tidak boleh cover umratul Islam. Faham tak? Nah. Wa alaihi alqada. Dan wajib ke atasnya qada. Qada tu pula kena fauran, segera. Sama ada haji yang kamu buat tu haji Islam ataupun haji yang sunat, fardhan ataupun naflan. Tak apa. Wa yakunu ad-damu fi hajjatil qada' ba'da al-ihram. Okey.
Okey, dam tu nak bayar bila? Kita sebut dah tahallul tadi. Tahallul apa? Tahallul dengan amalan umrah. Wajib ada bayar dam wajib. Dam apa? Dam mutaratib wa taqdir. Seekor kambing kalau tak mampu puasa 10 hari. Okey, bila nak buat benda tu? Nak bayar fidyah tu. Ha, kita sebut ketika mana dia buat haji qada nanti. Mana tahun depan kamu kena buat haji pula. Qada. Haji yang tahun ni yang tak lepas. Yang tertolak. Yang tak sah. Okey, tahun depan masa qada tu kamu bayar dam. Tu. Boleh? Selesai yang kedua. Yang ketiga. Al-Qarinu. Al-Qarinu. Tadi yang pertama Al-Mutamatta'. Yang kedua yang wajib dam ni ialah mereka yang terlepas wukuf di tanah Arafah. Allah merzuqna ziyaratah Baitikal Haram. Yang ketiga Al-Qarin. Al-Qarin apa Al-Qarin? Al-Qarin ialah wa huwa alladhi qarana al-hajj wal umrata bi ihramin wahidin fayajibu ad-damu 'alayhi bi syartain. Al-Qarin ialah mereka yang menyertakan haji dan umrah dengan satu ihram. Dengan satu ihram dia gabungkan haji dan umrah. Wajibud damu alaihi bi syaratain. Dia juga wajib dam tapi dengan dua syaratlah. Gugur syarat ni maka tak wajib bayar dam. Apa syaratnya Umar? Duduk di rumah ulang kaji tak? Ke ulang game. Game ke ulang movie ke habis satu movie satu movie habis satu movie satu movie. Masya-Allah musalsalat. Hadis musalsal bil muviyat. Umar. Anak murid saya tu Umar. Barakallahu fik. Yang pertama an la yakuna min ahli hadiril masjidil haram. Fa in kana min ahli fala dama alai. Yang pertama apa? Yang pertama bukanlah dia itu orang yang syarat pertama mesti dia itu bukan ahli hadirin masjidil haram. Mana dia itu duduk di Malaysia, duduk di Indonesia, duduk di Thailand, duduk di Saudi, duduk di Yaman dan sebagainya. Dia bukan duduk di Jeddah. Kalau duduk di Jeddah, kita sebut dia itu ahlu hadirin masjidil haram. Sebab Jeddah, tempat Jeddah dengan tanah haram tu kurang dua marhalah. Tu. Maka bila orang Jeddah buat haji qiran tak wajib baginya bayar dam. Kalau kita orang Malaysia buat haji qiran maka wajib bayar dam. Orang letih juga kalau buat haji qiran ni. Tu. Seekor kambing kena sembelih. Kalau tak mampu puasa 10 hari banyak juga kan. Okey, syarat yang kedua an la yarji'a ila al miqat. Mesti dia tidak kembali semula ke miqat. Fayasqutu ad-damu bi syarti an yarji'a ila al-miqat ba'da dukhuli Makkah wa qabla at-talabusi bi nusukin wa kawqufin aw tawaf qudumin. Syarat kedua untuk diwajibkan ke atasnya damu tertib wa taqdir sebab dia buat haji qiran ialah mesti dia tidak kembali semula ke miqat. Mesti dia tidak kembali semula ke miqat. Dengan makna kalau dia kembali semula ke miqat selepas dia masuk ke Mekah, maka apa? Maka dah sebelum dia buat amalan haji dah seperti wukuf dan tawaf qudum, maka tidak wajib ke atasnya bayar dam. Contoh Zaid bila sampai di Abyar Ali di miqat dia pun ihram. Tak, ihram untuk buat haji qiran lah. Okey. Bila dia masuk sahaja Mekah. Tak. Kemudian dia patuh balik. Sebelum dia buat apa-apa amalan haji, dia masuk dah Mekah ni, patuh patuh balik. Pergi ke miqat semula. Lepas dia ke miqat semula, tadi kita sebut Abyar Ali, dia masuk semula ke Mekah. Tak, ketika itu gugur bagi dia apa? Dam. Susah jugalah kalau kita ikut kumpulan-kumpulan tertentu, jemaah-jemaah tertentu, susah jugalah tak? Sebab dia kumpulan. Boleh.
Tapi susah juga kalau tak kembali semula. Sebabnya kena bayar dam. Dam pun banyak. Seekor kambing. Kat RM1,000 juga lah. Boleh. Jadi nak selamat gitulah. Dia ihram di Biar Ali. Masuk ke Mekah. Sebelum dia buat apa-apa amalan haji, dia patah balik. Pergi ke Biar Ali semula, lepas tu masuk semula. Ha tu. Faham tak? Ha na'am. Wallah. Dia selesai tiga. Yang keempat. Yang keempat. Ha, tolong share tuan-tuan. Tolong share sikit video ni. Ha, mungkin susah sikit lah sebab kitab ni pun Habib Hassan Kaf tulis untuk apa nama. Untuk pelajar jugalah. Untuk pelajar. Untuk penuntut ilmu. Ha, bukan untuk orang awam. Tapi saya baca juga di Facebook ni secara live macam ni. Sebabnya saya anggap kitab ni tak terlalu susah lah untuk difahami. Ya. Ha, dan kitab ni kalau ada orang yang nak ulang kaji balik dan dia tidak ada keahlian ataupun tidak ada kemampuan dalam bahasa Arab, boleh beli terjemahan dia dalam RM40. Ada di Shopee, ada di Shopee. Tu. Tapi terjemahan dalam bahasa Indonesia lah. Boleh. Okey. Dan kitab ni pun saya sokmalah mengajar surah masjid, saya guna kitab ni je. Sebab dia teratur, dan mudah untuk difahami oleh orang awam. Cuma bila ada masalah-masalah khilaf yang saya rasa rumit tu saya tak sebutlah. Contoh semalam mengajar 9 gambaran yang menyebabkan imam boleh makmum boleh takhalluf daripada imam sehingga 3 rukun panjang 2 rukun pendek. Maka ada khilaf dalam 4 masalah antara Imam Ibnu Hajar, Imam Ramli. Maka saya hanya ambil pandangan Imam Ramli, Imam Ibnu Hajar punya pandangan saya tak terang langsung. Sebab apa orang awam ni kalau kita terang juga daripada faham jadi tak faham. Sebab dia sibuk ke benda lain kepala dia tu. Tak ke anak ke kerja tu, kerja ni. Tak. Jadi dia nak pikul benda-benda yang berat ni mungkin apa tu tak ada lah, tak ada. Tak. Jadi kita fokuskan mereka untuk beramal lah, lebih kepada amalan, bukan nak faham khilaf tu khilaf ni. Kecuali kalau ada keperluan lah kita sebut. Tapi kalau tak ada keperluan, kita pilih saja pandangan yang lebih mudah antara Imam Ibn Hajar, Imam Ramli, dan kita sampaikan kemudian selesai. Tak, sebab kita mengajar ni bukan nak tunjuk kita ni reti. Kita nak suruh pendengar faham dan boleh beramal. Kalau nak tunjuk reti, kita syarah syarahnya lah, seluas-luasnya. Akhir sekali orang pun, dia ustaz ni. Tu. Boleh? Nah. Mudah-mudah je dengan orang awam ni. Yang terlalu syadid lah. Yang keempat, idza taraka wajiban min wajibatil hajj sittah. Tu dia. Yang keempat ialah bila mana seseorang tu meninggalkan salah satu kewajipan daripada kewajipan haji yang 6. Boleh? Kemudian Syekh bincangkan secara terperinci pula 6 kewajipan haji tu. Kalau tinggal ni wajib ni, kalau tinggal sekadar ni wajib ni sahaja gitu. Jadi yang pertama kewajipan haji. Yang pertama dan yang kedua, tarku rami jamratil aqabah, meninggalkan melontar jamratul aqabah hari ke berapa? 10. Au rami jamratil thalas ayyam tasyriq, ataupun meninggalkan melontar 3 jamrah pada ayyam tasyriq 11, 12, 13 Zulhijjah. Yang pertama, fayajibu hadzal damu idza taraka ramya thalathi hasayatin fa akthar. Wajib bayar dam tarkib wa taqdir seekor kambing ataupun puasa 10 hari kalau tak mampu. Kalau seseorang tu meninggalkan melontar 3 biji batu dan ke atas. Contoh, pada hari ke-10 dia melontar jamratul aqabah. Tapi dia melontar jamratul aqabah dengan 4 biji batu sahaja. Jadi dia telah tinggal 3 biji batu. Wajib ke atasnya dam. Tak, ataupun hari ke-11 tu dia melontar jamratul sughra, wusta, kubra. Sampai kat kubra tu jamratul aqabah tu dia hanya melontar 4. Tinggal 3. Maka wajib ke atasnya bayar dam ini. Wa idza taraka ramya hasatin wahidatin fa alayhi muddun. Wa idza taraka ramya hasataini fa alayhi muddan. Kalau seseorang tu meninggalkan satu balingan. Dia pergi melontar jamratul aqabah 6 lantaran 1, 2, 6 kali. Tinggal sekali. Wajib bayar mud, satu mud sahaja, satu cupok beras. Ini satu cupok beras. Tak.
Tu. Kalau tinggal dua lontaran, kena bayar dua cupak buah. Bolok-bolok lah. Dua cupak beras. Dua cupak beras. Boleh? Tu. Jadi nak kena bayar dan mutartib wa taqdir ni mesti seseorang tu tinggal tiga balingan batu dan ke atas. Kalau hanya tinggal satu balingan batu ataupun dua balingan batu, tak, maka satu tinggal satu mud, dua tinggal dua mud. Faham tu? Nah. Terus yang ketiga. Tarkul mabiti bi minan thalatha layali. Ni yang ketiga apa ni? Yang ketiga daripada kewajipan-kewajipan haji yang enam. Meninggalkan mabit bermalam di Mina pada tiga hari tasyrik. Fayajibu hadha damu idha tarakal mabita bi Mina al-layaliya thalasa kullaha. Wa idha taraka mabita laylatin wahidah fa'alahi muddun wa idha taraka mabita laylataini fa'alahi muddan. Okay, kalau seseorang tu tinggal bermalam di Mina 3 hari. Malam 11, 12, 13. Tiga-tiga tak bermalam di Mina. Wajib bayar dam ini. Tapi kalau tinggal malam ke-13 sahaja ataupun malam ke-12 dan 13, maka bila tinggal satu malam bayar satu mud, tinggal dua malam bayar dua mud. Faham tu? Nah. Yang keempat. Daripada 6 wajibatul ihram, tarkul ihrami minal miqat. Ihram tu wajib, yang menjadi ihram tu rukun, yang kita sebut sebagai wajibat ialah ihram di miqat. Jadi yang keempat, tarkul ihram minal miqat, meninggalkan berihram di miqat. Fayajibu hadha damu idha jawazal miqata biduni ihramin wa huwa muridun linnusuk. Wajib ke atas seseorang yang melepasi miqat. Contoh, melepasi miqat Abi Ar-Ali dalam keadaan tidak ihram, sedangkan dia nak buat ibadah haji umrah, maka wajib dia bayar dam ni. Berbeza kalau dia masuk ke tanah haram bukan nak buat nusuk, bukan nak buat ibadat, tapi nak bisnes ataupun nak jumpa kawan, maka bila dia lepasi miqat tanpa ihram, kita sebut tidak ada masalah lah. Tak wajib bayar dam ni. Okey, boleh. Faham tu? Naam. Yang kelima daripada 6. Oi, letih juga baca kitab ni. Kita baca sajalah. Kena baca sampai asar boleh juga. Tu dia. Yang kelima. Tarkul mabit bi Muzdalifah. Meninggalkan bermalam di Muzdalifah. Ini kewajipan kan? Kewajipan haji. Fayajibu hadha damu idha tarakal qadra al-wajiba minal mabiti bi Muzdalifah laylatan nahri wa huwa lahzatun min ba'di muntasafil layl. Wajib haddam ini dan tertib wa takdir, bila mana seseorang tu meninggalkan qadar yang wajib untuk dia bermalam di Muzdalifah pada malam raya. Berapa lama qadar yang wajib? Lahzah, satu second, satu saat, sekejap je lah maknanya. Dan mesti selepas daripada muntasafil lail, selepas daripada separuh malam. Jadi masuk bermalam, masuk waktu bermalam di Muzdalifah ialah pada malam raya selepas separuh masa yang pertama. Maknanya selepas masuknya, bila masuknya separuh malam yang kedua lah pada malam raya tu. Jadi dia tak pergi langsung, walaupun sesaat pun tidak duduk di Muzdalifah pada waktu tu. Ketika itu barulah wajib bayar dam. Tapi kalau dia masuk sekejap dan 3-14 saat, dia pun keluar, tak ada masalah, dah gugur bagi pihaknya dam. Yang keenam, tarku tawafil wada', meninggalkan tawaf wada'. Fayajibu hadha damu idha taraka tawafil wada' illa al-ha'idha fala wada'a wala dama 'alayha kama taqaddam. Okay, yang keenam ialah meninggalkan kewajipan iaitu tawaf wada'. Maka wajib dam ini bila mana seseorang tu meninggalkan tawaf wada', melainkan kalau yang meninggalkan itu seorang yang haid ataupun nifas,
maka haram dia tawaf sama ada wada' dan lain-lain, kemudian tidak wajib dia bayar dam. Selesai kat situ. Faham tu? Okey, jadi kita dah bincang perkara yang keempat. Perkara yang keempat yang mewajibkan seseorang itu bayar dam tartib wa takdir. Yang pertama al-mutamatti', yang kedua mereka yang terlepas wukuf di Arafah, yang ketiga al-qarin. Al-qarin. Yang keempat ialah mereka yang meninggalkan kewajipan daripada kewajipan haji. Kita dah bahas 1-1 sampai 6 kewajipan haji. Okey. Ini nak masuk yang kelima. Oh, sebelum tu saya sebut wa yasumu tariku tawafil wada' wa kadza ghayruhu idza akharahu fi baladihi. Wa yufariqu bainas salasah was sab'ah min qadri arba'ati ayamin wa muddati sayr min Makkah ila baladihi. Okey. Kita sebut tadi mereka yang tawaf, mereka yang kita sebut tadi dam bagi fidyah, dam bagi dam tertib wa takdir ini sembelih seekor kambing. Kalau tak mampu baru berpindah kepada puasa 10 hari. Puasa 10 hari itu pula 3 hari dalam haji, 7 hari ketika balik di Malaysia, balik ke tempat masing-masing. Boleh? Okay, macam mana pula kalau orang tu dia tidak puasa di tanah haji? Di tanah haji pula, di tanah haram. Ketika mana dia buat haji, dia tak puasa 3 hari. Tak. Sama ada dia tu meninggalkan tawaf wada' ataupun buat kiran ataupun mutamatti' dan sebagainya lah. Dia tak buat apa, dia tidak puasa 3 hari di tanah haram ketika mana dia sedang haji. Ketika itu kita sebut, kalau begitu kita sebut dia kena puasa di negara dia. Sepatut 3 hari di tanah haram, 7 hari di Malaysia. Dah tak puasa di tanah haram, puasalah 10 hari itu di Malaysia. Cuma nak puasa tu pula mesti dia pisahkan. Antara 3 hari dengan 7 hari dengan satu tempoh. Tu. Berapa lama tempoh tu? 4 hari tambah mudat sair min Makkah ila baladi. Boleh. 4 hari. Lepas tu tambah tempoh perjalanan daripada Mekah ke Malaysia. Kita sebutlah sehari semalam. Jadi 4 hari tambah sehari 5 hari. Jadi kawan tu bila sampai Malaysia, dia kena puasa 3 hari. Lepas 3 hari itu dia kena tak puasa 5 hari. Lepas tu baru dia puasa balik 7 hari. Gitu. Tak. Sebab apa? Sebab kalau dia, sebab asalnya dia wajib puasa di Mekah. Bila dia puasa di Mekah, dia wajib puasa 3 hari sebelum apa? 3 hari ketika mana dia sedang buat haji. 3 hari ketika mana dia sedang buat haji. Okey. 3 hari itu bila? Sebelum hari raya lah. Sebelum hari raya. Sebab hari raya tak boleh puasa dah. Sebelum Zulhijjah tak boleh puasa. Jadi dia kena puasa sebelum hari raya. Tak. Okey, hari raya tak boleh puasa. 3 hari puasa sebelum raya. Hari raya tak boleh puasa. Lepas tu ayam mutasyrik. 11, 12, 13. Tak boleh puasa juga. 4 hari dah situ. Tak. Maka lepas tu boleh ada puasa 7 hari pula. Itulah rahsia. Rahsia kenapa? Rahsia kenapa bila dia balik Malaysia, dia nak puasa, dia boleh mesti pisahkan antara 3 hari dengan 7 tu dengan satu tempoh. Tempoh tu pula ialah 4 hari. 4 hari tu ialah sehari hari raya. Lepas tu 3 hari ayam mutasyrik. Lepas tu tambah pula sehari, iaitu tempoh mudah. Perjalanan daripada Mekah ke Malaysia. Kita sebutlah sehari semalam. Tak. Maka dia kena buat lagu tu lah. Tu dia. Faham tu? Okey, selesai kat situ. Kemudian yang kelima, mukhalafatu nazrih. Yang kelima iaitu yang terakhir. Wajib dam mutartibi wa takdiri kepada mereka yang bermukhalafah akan nazarnya. Fayajibu hadha damu idha nazara masalan an yahujja masyian. Wajib dam ni ke atas orang yang bernazar untuk buat haji secara berjalan. Sebagai contoh. Tapi bila dia buat haji, dia menunggang kuda, menunggang kenderaan. Ataupun dia bernazar untuk buat haji dalam keadaan menunggang. Tiba-tiba buat haji dalam keadaan berjalan.
Ketika itu dia wajib bayar dam ini. Boleh. Banyak masail dalam fiqh ni. Neng kepala nak ingat sesa. Baca boleh duduk dalam kitab. Nak ingat sesa tu. Bila orang tanya pening juga nak jawab ni. Sebab tu sebagaimana Ahmad sebut, ilmu kita ialah apa yang kita hafaz. Betul lah dia sebut tu. Sebab kalau kita duduk syarah-syarah tengok kitab, bila orang tanya, kelangkabut lah. Kena buka kitab balik. Kita benih kita rujuk ni bukan ilmu kita. Ilmu kita patut yang di dada kita. Orang tanya, spontan jawab. Jauh lah nak katanya kita dengan ulama' dulu ni. Ada ulama' dulu ngapai lagi, faham lagi, karang lagi. Kita nak ingat yang ada dah pun lah. Puah. Ngapai pula malah. Tak. Tiba-tiba, hum rijal wa nahnu rijal. Mereka ulama, kami pun ulama. Masya-Allah. Yusannu lil mutamatti', disunatkan bagi mutamatti' wal qarini wa tarikil ihrami min al miqat. Habis kita berhenti. Disunatkan bagi mutamatti'. Ini masalah ni, poin yang lain. Disunatkan bagi mutamatti' dan bagi qarin. Mutamatti' tadilah. Orang yang mendahulukan umrah kemudian bawa haji, qarin orang yang buat haji dan umrah serentak. Wa tarikul ihram minal miqat, mereka yang meninggalkan ihram daripada miqat. Wal mukhalif lima nazarahu, dan juga orang yang berbeza dengan apa yang dinazarkan, makna dinazar dia tak buat. Waladhi fatahu lukuf bi arafah, dan mereka yang terlepas wukuf di Arafah. Ada sunat bagi empat golongan ni, lima golongan ni. Cumanya kalau mereka yang wukuf yang terlepas wukuf di Arafah tu, sunat bagi dia buat perkara yang kita nak sebut ni pada tahun qada, pada tahun depan lah, bukan tahun yang dia terlepas wukuf tu. Wa ghairihim as-sawmu qabla yaumin nahri, ya sunat. Idza ajaza anin nahri wa huwa muhrimun thalathat ayyam 678 yaftura yaum Arafah fa in akhara sama ba'da yaumit tasyriq. Apa ni? Kita sebut tadi dam bagi tertib bertakdir ni, yang pertama sembelih kambing kalau tak mampu puasa. Okey, sekarang ni dia tak mampu nak sembelih, maka pindah kepada puasa. Okey, sunat bila kelompok ni mutamatti', qarin dan tiga yang lain tu bila nak puasa, sunat bagi mereka puasa tak tiga hari sebelum daripada raya. Maknanya hari ke-6 Zulhijjah, 7 Zulhijjah, 8 Zulhijjah. Tak. Tiga ni dia puasa. Hari Arafah tak payah puasa lah. Tak haram puasa hari Arafah. Tapi tidak disunatkan bagi mereka yang sedang buat haji. Sebab hari tu banyak amalan nak buat, takut letih. Kita duduk Malaysia yang tak buat haji sunat. Puasa tak? Jadi puak-puak ni, bila wajib dam, tak mampu sembelih, puasa. Nak puasa bila sunat, puasa 6, 7, 8 Zulhijjah. 9 Zulhijjah dia apa? Dia buat amalan-amalan haji yang banyak tu, dia berbuka ketika itu. 10 Zulhijjah dia raya. Tak, okey. 11 Zulhijjah, 12 Zulhijjah, 13 Zulhijjah tak boleh puasa sebab ayamu tusyriq. Okey, kalau dia tak buat lagu ni, maknanya 6, 7, 8 dia tak puasa, maka kita sebut dia kena puasa selepas daripada ayamu tusyriq. Tak boleh puasa pada ayyamu tasyriq. Sebabnya ayyamu tasyriq itu ialah hari-hari yang diharamkan puasa. Faham tak? Lepas tu nak puasa kat mana tadi lah. Balik Malaysia, puasa kat Malaysia lah. Dan kena pisahkan antara 3 dengan 7 tu dengan satu tempoh pemisah yang telah kita sebutkan. Poin seterusnya, yasumu tarikul mabit bi muzdalifata aw minan wa tarikur ramyi aqiba ayyami tasyriq mubasharatan. Wa takunu ada'an fa in akharaha faqada. Okey.
yasumu, orang yang meninggalkan mabit di Muzdalifah ataupun mabit di Mina ataupun dia meninggalkan melontar jamrah Aqabah atau tiga jamrah tu, mereka puasa bila? Mereka wajib puasa selepas ayam mutasyriq. Mana selepas 13 Zulhijjah, 14 Zulhijjah tu kena puasa terus. Dan ketika itu nama puasa tu ada. Kalau dia lambatkan lagi namanya qada. Jadi kesimpulan dia, lima golongan tadi: mutamatti', qarin, tarik al-ihram min al-miqat, orang yang orang yang mukhalafah dengan nazar dia, ataupun orang yang kelima, orang yang terlepas wukuf di Arafah. Mereka ni sunat puasa 3 hari, 6, 7, 8 Zulhijjah, 9 buka, 10 raya, habis ayam mutasyrik baru puasa 7 hari lagi di Malaysia. Boleh. Okey. Berbeza dengan mereka yang tinggal mabit di Muzdalifah, di Mina, ataupun mereka yang tertinggal yang meninggalkan melontar Jamratul Aqabah dan sebagainya, maka mereka ini wajib terus puasa selepas ayam tasyrik mubasyaratan. Dan namanya ada, kalau tidak namanya qada. Rumit nak ingat sesa. Jadi tak faham lah di mana senangnya ilmu fiqh ni. Ada orang kata senang. Senang lah nak faham tu, mungkinlah senang. Kalau bab-bab yang senang, tapi nak ingat tu puas jugalah sebenarnya. Yang terakhir, waqad qala Ibnu al-Muqri fi dam at-tartib wa at-taqdir nazman arba'atun dima'u hajji tuhsaru awluha al-murattabu al-muqaddaru tamattu'un fawtun wa hajjun qurina wa tarku ramyin wal mabitu bimina wa tarkuhu al-miqata wal muzdalifah aw lam yuwaddi' kamashyin akhlafah naziruhu yasumu indama faqad thalathatan fihi wa sab'an fil balad. Okey, selesai kat situ. Insya-Allah dam yang kedua kita baca nantilah, tak larat dah. Damut tertib wa ta'dil. Kita baca akan datang insya-Allah dalam 2 hingga 3 kali majlis lagi kita akan selesaikan bab haji. Kemudian kita tengoklah nak baca daripada depan ke bab zakat ke, kita tengok balik insya-Allah. Jadi banyak dah selesai ni, banyak dah selesai, boleh tengok di YouTube. Saya dah upload semuanya. Lebih teratur lah. 1, 2, 3, 4, 5. Dah masuk siri ke 42 lah. Kita dah selesai bab jemaah, bab jenazah, bab puasa, solat sunat, iktikaf. Jadi nak selesai pula bab haji insyaAllah. Jadi cukup sekadar itu. Kita mula lagi pada sesi yang akan datang. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wassalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.